semuanya dipermudahkan. Okey, hari ni? Okey, sangat okey. Alhamdulillah. Apa yang satu harapkan dengan apa yang baku ni? Kalau tu bila sekolah ke JKP campur komen sikit. Betul. Apa yang boleh campur komen sedikit saja untuk hari ni. Betul. Semuanya okey Samsul? Rumah-rumah ni. Betul-betul ada dawaan. Samsul okey boleh. Tuan boleh komen sikit. Hari ni komen sikit je. Samsul, boleh komen sikit tak? Untuk proceeding hari ini. Ha? Tadi kenapa? Semput awak semput tu. Penat nak kejar. Boleh tak sikit je komen untuk hari ini? Sikit je. Kepada orang-orang kat luar yang kata Sarah ni menghalang poligami lah apalah, korang semua tak tahu dekat luar tu, korang semua tak tahu apa yang berlaku dekat rumah. Sebab Sarah tutup aib, sebab Sarah masa tu masih sayang, walaupun apa yang terjadi Sarah tak pernah cakap apa-apa. Tapi sekarang ni bila tak nak dilepaskan, kenapa? Just let me go, I just want out, I just want to move on. Dah terlambat kalau hari ni baru nak tersedar, baru nak alamak, isteri aku nak hilang, sudah terlambat. Sepatutnya benda tu dibuat 2 tahun lepas. Ya ke 2 tahun lepas? 3 tahun lepas. I don't think so. I don't want. Sarah tak nak. Sarah perasan awak dah tak sanggup. Dah tak ada. Okay.